PM Anwar tegur Satpol isu surat sokongan. PH Sabah fokus prestasi bukan janji baru. Malam panas di rumah Muhyiddin. Dewan Rakyat kecoh isu menantu Muhyiddin. Ashraf Wajdi tegas desak peminjam marah bayar balik dan FAM akan rayu sekatan di kedekan FIFA berkait status kelayakan pemain warisan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim memaklumkan beliau telah menegur tindakan setiausaha politiknya yang dikaitkan dengan pemberian surat sokongan kepada kontraktor bagi projek hospital pada tahun lalu. Penjelasan itu diberikan ketika beliau menjawab soalan Ahmad Fadli Sha'ari di Dewan Rakyat yang meminta penjelasan mengenai dakwaan setiausaha politik Perdana Menteri mengeluarkan surat sokongan kepada Kementerian Kesihatan untuk menyenaraikan kontraktor tertentu bagi projek pembinaan hospital. Ahmad Fadli turut mendakwa daripada enam kontraktor yang disenaraikan dalam surat tersebut, hanya dua didakwa mempunyai kelayakan yang sepatutnya. Dakwaan itu sekali lagi menimbulkan persoalan mengenai integriti proses pengurusan projek kerajaan. Datuk Sri Anwar menekankan prinsip pentadbirannya tidak membenarkan mana-mana pihak dalam pejabatnya menggunakan kedudukan untuk mempengaruhi keputusan berkaitan kontrak kerajaan. Calon Pakatan Harapan PH untuk pilihan raya negeri PRN Sabah ke-17 menekankan kepentingan mengekalkan kesinambungan prestasi dan melunaskan janji sedia ada berbanding menawarkan janji baharu kepada pengundi. Timbalan Presiden PKR Nurul Izzah Anwar menjelaskan pendekatan berasaskan rekod prestasi lebih penting daripada retorik dan rakyat berhak membuat penilaian berdasarkan hasil kerja yang telah dilaksanakan. Ulasan itu dibuat ketika beliau hadir dalam program Siarah Tunai Janji di Kampung Dambai Inanam bersama calon PH bagi Don Inanam, Peto Galim. Nurul Isa yang juga pengarah pilihan raya bersama PKR menegaskan antara bukti kejayaan PH termasuk tindakan pantas membantu mangsa kebakaran dengan menyediakan tapak kediaman baharu dan usaha menggesetkan kampung Kion Song sebagai kampung tradisi. Dia terus menyeru rakyat menilai pencapaian setiap parti yang pernah memerintah Sabah sebelum membuat pilihan agar keputusan mereka berasaskan rekod prestasi dan bukannya janji politik semata-mata. Calon PH bagi Don Inanam Peto Galim, dijangka berdepan persaingan sengit dengan 13 penjuru yang akan bertanding dalam kawasan itu yang terletak dalam Parlimen Sepanggar. Suasana politik di Bukit Damansara, Kuala Lumpur dijangka semakin tegang malam ini. Berikutan laporan bahawa pemimpin bersatu bakal berkumpul di kediaman Presiden Parti Muhyiddin Yassin memetik Malaysia kini pada masa yang sama terdapat jangkaan bahawa protes anti-Muhyiddin mungkin berlangsung di luar banglo beliau di Jalan Setia Bakti. Kehadiran kumpulan protes itu menambah lagi spekulasi mengenai gelora dalaman parti. Menurut jemputan yang tersebar, Muhyiddin dijadualkan mengadakan jamuan makan malam khas bersama ahli parlimen bersatu malam ini. Acara itu dianggap penting kerana ia muncul hanya dua minggu selepas kumpulan 19 ahli Parlimen Parti menandatangani surat bantahan terhadap tindakan disiplin melibatkan beberapa pemimpin kanan. Wan Saiful Wan Chan sebelum ini dipecat manakala Wan Ahmad Faisal digantung keahlian selepas kedua-duanya terlibat dalam usaha menekan Muhyiddin supaya menyerahkan kepimpinan parti kepada timbalan Presiden Hamzah Zainuddin. Jamuan makan itu kini dilihat sebagai cubaan meredakan ketegangan dalam parti. Hamzah bersama dua ahli parlimen yang turut menandatangani surat bantahan, Mas Elmiati Samsudin dan Islahudin Abbas, mengesahkan kepada Malaysia Kini bahawa mereka akan menghadiri majlis tersebut. Walaupun begitu, ketiga-tiga mereka menyifatkan pertemuan itu sebagai acara biasa dan bukan pertemuan penting. Sementara itu, sidang Dewan Rakyat hari ini kembali kecoh apabila isu menantu Muhyiddin dibangkitkan oleh seorang ahli Parlimen Blok Kerajaan. Pertanyaan itu mencetuskan reaksi berbeza dalam kalangan ahli Dewan. Hu Pui Tiong PH Kota Melaka mengajukan soalan tambahan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai tindakan kerajaan terhadap individu yang didakwa oleh SPRM tetapi melarikan diri ke luar negara bangkitnya isu sama secara berulang kali menimbulkan ketegangan di kalangan ahli pembangkang yang mempertikaikan motif ahli parlimen DAP itu membangkitkannya. Abdul Khalid Abdullah PN Rompin mencelah dan menegaskan bahawa soalan Kwe Kiong sudah beberapa kali dibangkitkan menyebabkan rasa tidak puas hati dalam kalangan pembangkang. Melihat kekecohan itu yang di-Pertua Dewan Rakyat Johari Abdul campur tangan dengan meminta kedua-dua ahli parlimen duduk supaya Perdana Menteri dapat memberikan jawapan tanpa gangguan. Pengerusi Majlis Amanah Rakyat Mara Ashraf Wajdi Dusuki mengingatkan peminjam supaya tidak terus menggunakan alasan bahawa Mara gagal membantu Bumi Putra setiap kali isu pembayaran balik pinjaman dibangkitkan. Menurut Ashraf, ketegasan diperlukan kerana Mara mahu memastikan lebih ramai Melayu dan Bumi Putra yang layak mendapat manfaat pembiayaan di masa hadapan. Namun usaha itu katanya hanya boleh diteruskan jika peminjam sedia ada melunaskan komitmen mereka. Beliau yang juga setia usaha agung UMNO menegaskan pendiriannya konsisten Setiap peminjam wajib membayar semula pinjaman agar generasi baru mampu menikmati peluang sama. Ashraf menekankan pinjaman MARA bukanlah bantuan percuma. Sebaliknya dana bergilir yang perlu dikembalikan untuk dimanfaatkan semula oleh pemohon lain. Beliau turut memberi jaminan bahawa MARA akan terus membantu Bumi Putra namun mengingatkan Bantuan hanya dapat disalurkan secara berterusan jika disiplin pembayaran balik dipatuhi. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM akan merayu sekatan dikenakan FIFA pada September berhubung status kelayakan tujuh pemain warisan di Mahkamah Timbang Tara Sukan CAS. Dalam kenyataan, pemangku presiden Yusof Mahadi berkata, Langkah susulan berkenaan dibuat selepas pihaknya menerima alasan penuh keputusan badan induk bola sepak dunia itu mengenai penolakan rayuan dibangkitkan FAM. Terdahulu FAM melaporkan FIFA akan menyiasat FAM mengenai kontroversi membelenggu tujuh pemain warisan Harimau Malaya dan menegur persatuan itu kerana melindungi pihak yang bertanggungjawab menyerahkan dokumen palsu. Dalam penghakiman bertulis, FIFA juga menyeru pihak berkuasa tempatan menyiasat perkara tersebut. Yusof berkata, FAM akan memulakan proses untuk membawa kes ini ke CAS. Beliau berkata FAM tetap komited memperjuangkan hak semua pemain yang layak mewakili negara. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstat News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstart Malaysia dan subscribe YouTube Netstart TV. Netstart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.